Mal da pişti ezin beri. خودم آده برو؟ آه اوزی ما قوام سه هستم خب بچه بود همچه نفر رو بیتی بود Ya böyle böyle puan var. Bakan ya roz getiren.
Ah, ini kau sah. Ini untuk kau semua kucing ni. Ini kau dah kira kau nampi. Ini kau dah sah.
Bahar. Kaylatis. Hop hop. Mavi topişte yazın beri.